Bila patin terbayak? Ya, patin-patin, bang. Ah, patin-patin terbayak, eh? Okey, saya dari Temelo Catherine Seksyen 15. Sekarang ni saya berniaga di Bazar Seksyen 13. Stadio Menawati. Siapa berminat patin Temelo Catherine? Patin terbayak terbaik punya. Ada menu ramah. Ada pudi raja, ada sambal terpoyak, ada pucuk ubi terpoyak. Okey, menu ramak kita ada bahagian badan je. Ni ya patin dia ya. Ha ni. Menu ramak ni je patin dia. Kalau yang patin biasa bahagian apa? Ni kepala. Ha, ni kepala. Memang padulah patin terpoyak ni. Okay. Ni bahagian ekor eh. Ha, ni ekor. Hanya satu ketul RM18 je kat sini kita jual bazar. Kita jual set patin dengan nasi RM20. Ha, set. Kalau patin saja RM18. Nasi RM2 satu. Menu Rahmat RM5 je. Termasuk nasi, sambal terpoyak, ulan timur. Bila patin terpoyak? Ya, patin-patin, bang. Patin terpoyak, bang. Ya, bang, patin, bang. Mari, bang. Ya, kalau tiada, tiada. Ada tak drumnya? Ha ni. Ini memang famouslah di Temelo Catering. Dia patin memang terbaik. Yang ini pucuk ubi terpoyak. Ini memang padu. Dia set dengan patin pun memang terbaiklah. Ini pucuk ubi terpoyak ya. Berminat datang sini ramai-ramai ya.